Right, Java, kau tunggu, aku datang. Dah datang dah. Alright, okay guys. Assalamualaikum guys. Kalau jangan suka channel, kau masih lagi di channel Broris. Alright, selamat datang ke channel aku, Broris. Hari ni aku nak kembali basikal, tapi dalam keadaan siang. Video semalam, tadi malam kan. So, hari ni aku kembali siang. Aku nak pergi kedai basikal. Kebetulan kedai basikal ni tak jauh lah daripada rumah aku. Dia kurang 1.5 kilo lah. Alright, aku nak tukar sikit barang basikal. Kau nak tengok barang apa? Jom, jom ke sana. Jangan lupa SOP, mask kena pakai ya, walaupun kayuh. Sekarang ni musim COVID kuat. So, hati-hati semua. Jom, kita layan. Okay, sampai. Assalamualaikum. Oh, yang ni 218. Ya, yang 2 dalam 1 tu kan? Ha, ada. Alright. Okay, aku dah sampai kedai basikal ni. Nak tengok pedal yang mana satu. Ni untuk biasa, belakang untuk clip kan? Ya. Alright, ok, ngam. Sama ya. Berapa harga dia? Ini 235. 235 lah? Yep. Siap pasang? Yep. Alright. So, siapa-siapa nak datang sini boleh jumpa kita punya brother ni. Boleh. Siapa nama bang? Brother John. Brother John. Alright, ok guys, jom. Kita pasang. Okay, ya, dah siap lah pemasangan. So memang tahan lah, memang nice lah. Oh, senang je brother John kita ni pasang. Cepat, pantas. Okay, jom kita bayar. Kalau abang letak benda ni, dia akan lagi grip lah. Oh, dia grip tapak lah. Betul, kalau nak letak lah. Ni untuk letak kat kasut. So yang tadi function dia
letak kat sini lah, supaya tapak tu lagi grip lah. Alright, okay. Alright, okay guys. Ni dia road bike dinama Java. 11 speed eh? Ha, 11 speed. Terbaik ni. Untuk road bike ni, siapa kaki-kaki road bike boleh ni. Okay lah, tak ada berat sangat. Harga RM1,600 eh? RM1,650 je guys. Boleh dapat ni eh. Boleh kayu jauh. So pedal dia, pedal kita bagi pedal flat lah. Pedal flat biasa je lah. So kalau nak beli untuk road bike ni. Alright. So kasut lain lah. Kasut dia lain lah. Tak apa nak beli, boleh beli ni. 16 je. Harga memang terbaik lah. Right, Java, kau tunggu, aku datang. Okay, Jan, thank you. Alright. Okay, kita nak bergerak dah. Right, okay. Apa tadi, John eh? Alright, aduh, John isap curut tu. Alright, okay John. Okay. Assalamualaikum. Jom, tak kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dah tutup lah. Maksimum dah ke 7 je kot. Close lah. What time close? 7. Okay, thank you. Alright. Okay guys, dah tutup. So tak apa, InsyaAllah besok kita boleh pusing lagi dalam ni. Jom, jom kita kayu. Kita tekan, tengok okey tak okey pedal ni. Ah, belah kiri ni lombong guys. So kita tak dapat masuk tadi dalam ni. Apa? So pedal ni memang terbaik lah. Memang sedap pedal ni. Alright, okay guys. Kita dah sampai jambatan semalam. Okay, aku rasa sampai di sini saja video aku untuk hari ni. Macam biasa, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Jom kayu. Selesai, selesai. Jangan lockdown besok sudah. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum.